sahabat-sahabat abang polis kita eh. Abang polis kita memberi kerjasama yang baik. Jangan ambil gambar anggota eh. Jangan ambil gambar muka anggota, tak mau. Muka anggota jangan ambil, bagi kerjasama. Dia orang dah bagi kerjasama. Kita ikut role. Selalu dia orang cakap dia berteksi gangster, sekarang kita ikut prosedur. Spark dah datang eh, Spark datang eh. Mana Obed? Spark datang eh. Teksi driver ni kayu bang. Sekarang kosong bang. Polis tahan pun kita pun yeah. Boleh pergi sana, boleh banyak suspek air tu. Tak kisah, sekarang satu suspek dah cukup lah, isu. Man, so ni tahan ni, kita mau jumpa. Hey Ben, American Ben, make me show now. Dia tak ada PSB bang, dia daftar M. Spark cakap, kereta yang tak ada insurans pun Sparkom tak boleh operasi. Yang ada disk kita tak tanggap bang. Okay yo. Now you like me can show. You can show your fucker, the middle finger. Where your fucker mother? America man, fucker bullshit, rubbish. Show your middle finger now. Bastard. You are very lucky lah. Police come. Nasib baik bang kau tak melantun bang. Kalau kau melantun tadi kau habis bang. Very beautiful girl. Yes. Yes, beautiful. Tomorrow you tip. The Malaysian people support the illegal rules. Violent or whatever. Mau bagi lah sini. Yang ni group ni cik, customer mesti kawan macam ni. Macam mana abang dia memang ada app semua ada bang. Kita ambil dia daripada, eh telefon jangan buang. Telefon jangan usik, mana kau punya telefon? Baik sini, letak atas. Jangan letak atas. Aku nak tengok apps kau nyala, jangan cancel apps. Jangan cancel apps. Buka apps kau balik. Buka kau punya grab car tu balik semua. Buka tadi my taxi ni, kau jangan nak buang, dia dah buang nampak. Dia pandai. Buka ya? Balik, buka balik. Ah buka. Buka grab car kau balik. Buka software kau. Software yang mana? Kau buang, kau buka. Aku nak software Uber grab car. Buka balik kau punya grab car punya software. Kau buka kau punya isteri. Grab car driver isteri. Grab car punya folder. Buka balik. Folder? Jangan pura-pura tak tahulah bang. Hei, depan polis aku tiba yang orang. Nampak dia menghala ke Desa Seri Atamas. Okey, ambil video, ambil video ramai-ramai. Jangan satu video, sepat perlukan tiga video eh. Hei, dia cuba menafikan dia bukan grab car driver. Bangsatnya Melayu. Engkau lah kianat. Orang susah payah bayar rotek insurans, kau jadi landa.